apa perkembangan terkini Hakim and the Magistrate ni? Yang pertama, terima kasih pekerjaan dalam mengurungkan harga minyak. Itu bantu commission yang banyak tu. Sangat membantu. Dan kita orang tengah menyiapkan album minyak pertama daripada Hakim and Magistrate. Nak tanya, kalau korang diberi peluang untuk mengarah filem, macam mana filem tu dan apa tajuknya agaknya? Filmnya berkisahkan tentang apa, musician yang nak buat album. Yeah. Boring lah. That is fun. Dokumentari diri sendiri lah sebenarnya. Kita buat out of the box lah. Kita buat macam filem. Contoh memang gempak lah. Memang action. Macam filem Korea. Kita ada cabaran sikit untuk korang. Boleh. ABC terbalik. Okey. Ya, yeah. Siapa yang berani nak buat ABC terbalik? Buka. Aku sebut Z selama. Okey, cepat. Siapa nak mula dulu? Okay, siapa nak mula dulu? Why? Ah, tak ada main. Z Y X U V R T U. Eh, apa benda terbalik? Siapa nak try lagi? Z Y X W V U T S M N O. Terima kasih kerana mengundi kami dalam anugerah meletup era. Dan teruskan sokong mengundi. Teruskan mengundi, teruskan menyokong. Dan jangan lupa tunggu persembahan. Tunggu persembahan istimewa daripada Hakim dan Magistrate. Dan jangan lupa, kalau lagu Potret dah keluar kat radio kegemaran anda, undi banyak-banyak. Jadikan dia virus Potret. Yeah.